Kementerian Pendidikan merakamkan perhargaan dan ucapan tahniah kepada Naim Hamid Hamidin, pelajar Sekolah Seni Malaysia Johor, SSEM Johor, yang menerima pengiktirafan kecemerlangan pada Festival Seni Peringkat Sekolah Menengah Antarabangsa ke-19 di Tokyo, Jepun 8 Ogos lalu. Dalam kenyataan hari ini, Kementerian berkata, Naim Hamid, pelajar tingkatan 4 dalam bidang seni halus itu berjaya mencuri hati para juri dengan hasil lukisannya, mengenepikan lebih 500 hasil karya seni daripada pelajar terpilih mewakili negara masing-masing seperti Brunei, United Kingdom serta Tuan Rumah Jepun. Selain hasil karya beliau, 4 hasil karya pelajar SSEM Johor yang lain turut terpilih untuk dipamerkan pada festival tersebut. Naim Hamid juga diberi kepercayaan menghasilkan portret lukisan minyak penjaga dua kota suci, Raja Salman Abdul Aziz Al Saud pada 2017.